Dah ini stay orang buat dah mesti ada orang pakai dah. Hak rambut ada bunyi dah. Biar aku bubuh benda ni. Weh, lah mak. Gue dia. Rupa bunyi pupung tadi tu bukan dia kentut. Itu bunyi telefon dia. Oh, canggih sangat. Tapi hei, akak telefon tu. Akak ya. Habis mak. Gue dia. Habis mak tak bangga benda ni. Amo dah rasa supaya ada kawasan lagi kedan ni. Yalah juga ni. Aku bangun juga ramai ni. Kau marah bang ni. Hei bayai. Akak telefon. Bukan bunyi suara telefon saat. Dah ke dia. Betul-betul telefon suara macam tadi. Ke dia biar. Bunyi ku kecuk sungguh. Malu korang.